Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa basyir ibad alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang sekalian, InsyaAllah sebagaimana yang saya janjikan dalam kuliah yang lepas, saya akan menyambung penjelasan mengenai dua konsep, yaitu fana billah dan baqa billah. Dalam kuliah yang lepas telah saya terangkan dalil-dalil yang menunjukkan bahawa fana billah, baqa billah telah disyariatkan dalam agama Islam. Antara dalilnya ialah apa yang berlaku, apa yang dilakukan oleh Allah pada setengah manusia, bukan saja umat Nabi Muhammad, tapi umat manusia sebelum Nabi Muhammad. Misalnya Ashabul Kahfi telah dipanakkan oleh Allah selama 309 tahun di dalam gua, sehingga seekor anjing yang dibawanya pun turut dipanakkan oleh Allah. Nabi Allah Uzair juga dipanakkan oleh Allah 100 tahun. Nabi Musa dipanakkan oleh Allah selama 40 hari 40 malam. Golongan ulul albab juga dipanakkan oleh Allah. Ketika mereka dipanakkan, itulah Allah sebutkan dalam firman-Nya, Bismillahirrahmanirrahim, Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar ayatin li ulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian yang di langit, yang di bumi, dalam peredaran masa malam dan siang, terdapat berbagai tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaannya, yang dapat disaksikan oleh pandangan mata hati atau pandangan roh ulul albab. Jadi ayat ini menjelaskan bahawa ulul albab dikurniakan oleh Allah fana. Ketika fana itulah mereka dapat menyaksikan ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian dengan pandangan mata hati atau basirah, ataupun dengan pandangan roh. Tadi itu fana dan baqa ni, fana billah, baqa billah ni tak boleh ditolak, tak boleh dipermainkan, kerana memang diajar oleh Allah dalam Islam. Kepentingannya boleh kita lihat dengan jelas bila seorang Islam atau mukmin itu dikurniakan oleh Allah fana, maka orang tersebut
disampaikan oleh Allah ke tingkat ihsan menjadi seorang muhsin. Ihsan yang disebut oleh Nabi dalam sabdanya, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah melihatnya. Ketika itu dipanakkan oleh Allah. Orang yang sampai derajat ihsan ini merusi fana. Tanpa fana, seseorang mukmin tidak akan mencapai derajat ihsan. Jadi hadis ini sendiri menjadi dalil bahawa fana bila dan baqa bila disyariatkan oleh Allah, disebut oleh Rasulullah. Dan bila Rasulullah sebut, tentunya Rasulullah sendiri sudah dikurniakan oleh Allah fana bila dan baqa bila. Sabda firman Allah Subhanahu wa taala, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sesungguhnya Muhammad SAW itu tidak bercakap ikut kehendak hatinya, akan tetapi seluruh percakapannya itu adalah wahyu yang diwahyukan. Karena Nabi Muhammad sentiasa diletakkan oleh Allah dalam baqa billah, sehingga apa saja ucapannya merupakan wahyu yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi fana billah dan baqa billah ini sangat penting, Karena seseorang mukmin yang telah difanakan dan diletakkan oleh Allah dalam keadaan baqa billah, yang disampaikan oleh Allah ke derajat ihsan, itu itulah pentingnya. Di dalam ilmu tasawuf, usaha seseorang mukmin ke arah fana dan baqa billah ini dikenali dengan mujahadah, al-kasfi wal ittila'. Ini bukan istilah saya, ini istilah yang digunakan oleh Ibnu Khaldun dalam sebuah kitabnya yang bertitel Shifa'us Sa'il. Zaman Ibnu Khaldun, masyarakat Islam menghadapi masalah macam mana kita nak mencapai derajat ihsan, meningkatkan iman, mencapai hakikat iman sebenar. Jadi kata Ibnu Khaldun dalam kitab itu, pertama sekali mestilah orang tersebut menjalani mujahadah al-kasfi wal ittila'. Beliau berpendapat mujahadah umat Nabi Muhammad ini dapat dibagikan kepada 3 bahagian mujahadah. Yang pertama, mujahadah taqwa. Yang kedua, mujahadah istiqamah. Yang ketiganya, mujahadah al-kasfi wal ittila'. Kalau seorang umat Nabi Muhammad melakukan mujahadah yang pertama, mujahadah taqwa, tidak akan disampaikan oleh Allah ke derajat ihsan, tak akan dipanakkan oleh Allah. Apa maksud mujahadah taqwa? Mujahadah taqwa ini kebanyakan biasanya dilakukan oleh kebanyakan umat Nabi Muhammad SAW. Mereka ini taat kepada Allah, asal lepas daripada neraka, masuk surga jadilah. Beribadat kepada Allah asal buat.
keadaan hati mereka dalam keadaan mati. Sebab itulah mereka banyak melakukan dosa tidak sedar. Kebanyakan mereka, majoriti mereka di akhirat nanti digolongkan dalam golongan mujrimin, menjadi penghuni neraka. Tetapi bila dapat syafaat Nabi, mereka dilepaskan dari siksa neraka, terus dimasukkan ke surga. Adapun mujahadah istiqamah ialah mujahadah yang dilakukan oleh umat Nabi Muhammad yang bersungguh-sungguh cari ilmu, sungguh-sungguh beribadat, sungguh-sungguh, dengan harapan supaya Allah Subhanahu wa taala kurniakan balasan sebaik-baik balasan di dunia dan di akhirat, bersih daripada dosa. Ini mujahadah istiqamah. Misalnya contohnya lah sebelum bank kira-kira setengah jam dia dah siap-siap ambil wudu, mandi ke, jalan ke masjid ke. Itu di antara tanda-tanda lah. Dan sungguh-sungguh dia belajar memahami ilmu, sungguh-sungguh dia bertaubat. Ini diistilahkan mujahadah istiqamah. Kebanyakan mereka menjadi golongan ashabul maimanah, dibangkitkan saja dari kubur, dikatakan buku catatan amal di tangan sebelah kanan. Mereka ni dimasukkan ke dalam surga ya Allah. Adapun mujahadah al-kasfi wal iktila'an, kata Ibnu Khaldun, bezanya dengan mujahadah istiqamah, mujahadah kasfi wal iktila'an mungkin ada yang tak berapa jelas ya. Al-kasfi, mujahadah kasyaf dan ittila'. Kasyaf itu kita dah faham lah ya. Mujahadah yang berakhir dengan Allah kasyafkan berbagai hijab yang melindungi pandangan mata hati, yang melindungi pandangan roh. Karena itu pandangan hati, pandangan roh jadi terang, benderang, tajam. Boleh nampak yang sebelumnya tak nampak. Nampak dengan terang, itulah ittila'. Alif lam alif ta lam alif ain, ittila', bukan tak tapi ta. Al-ittila'. Sesudah dikasyafkan berbagai hijab tadi, orang tersebut dapat menggunakan basirahnya atau pandangan hatinya atau pandangan rohnya melihat ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian. Melihat dengan terang dengan mata hati. Inilah diistilahkan ittila'. Jadi mujahadah al-kasfi wal ittila' ini, kata Ibnu Khaldun, bedanya dengan mujahadah istiqamah. Mujahadah kasfi wal ittila' ini ada pimpinan Syekh Mursyid. Ini bukan cakap saya, kata Ibnu Khaldun dalam kitabnya Sifat Usair. Ada pimpinan Syekh Mursyid. Kalau Ibnu Khaldun bercakap ini, tentulah beliau telah melalui apa yang telah diucapkan oleh Ibnu Khaldun. Bezanya apa dia? Ada pimpinan seorang Syekh Mursyid. Itu. Jadi pimpinan Syekh Mursyid inilah yang menjadi asas nanti berlakunya
fana dan baqa billah. Tanpa ada pimpinan seorang syekh mursyid tidak akan dapat pengalaman fana dan baqa billah yang sebenar. Dan dalam kuliah ini pas juga saya telah terangkannya, fana billah, baqa billah ini oleh kerana begitu hebatnya kepentingannya, maka syaitan jadikan apa itu salah satu bahan, salah satu amalan yang menyesatkan ramai manusia, terutamanya orang-orang Islam, disesatkan oleh syaitan. Sebab itu di sana ada fana syaitan. Ini juga kita perlu tahu ya, fana syaitan, fana jin. Tuan-tuan tentu pernah mendengar ya tentang cerita khurafat. Khurafat ni seorang yang hidup di zaman jahiliyah. Dia dipanakkan oleh jin, dibawa rohnya dalam masyarakat jin. Jadi rohnya itu hidup bersama jin berbulan-bulan. Lepas itu dia sedar balik. Lalu dia ceritalah pengalaman hidup dengan masyarakat jin itu. Macam-macam yang tak menasabah, tapi memang dialami. Sebab itulah sehingga sekarang bila orang cerita yang bukan-bukan, kita kata ini khurafat, ini khurafat. Pengalaman khurafat itu tuan-tuan masih berlaku di kalangan manusia yang bukan Islam dan yang Islam. Orang-orang Islam pun banyak fana jin. Bukan saja ketika di kampung, ketika naik haji pun ada. Ya, saya menemui beberapa orang yang menceritakan pengalamannya. Dia kata, Ustaz, ketika saya naik haji, saya diceritakan tak sedar 2 hari dalam bilik hotel. Tapi jemaah tak bawa saya ke hospital. Dia macam tak sedar 2 hari. Sebenarnya dia kata ketika itu saya rasa saya pergi sebuah kampung, hidup sama masyarakat di situ, makan minum di situ. Selepas daripada 2 hari dia sedar balik. Dia kata dia tak sakit, dia tak pingsan, tapi dia pergi sebuah kampung. Seorang makcik pun begitu juga. Ini makcik ini memang saya kenal. Dia ketika dia naik haji tahun 65, masa itu naik kapal laut yang terakhir. Di hotelnya didapati dia tak sedar. Jadi nak dibawalah ke hospital. Kata suaminya pergi sama. Tak payah, memang dia ni selalu begini, nanti dia pulih sendiri. Selama 2-3 hari dalam hotel tu macam tak sedar, tak makan, tak minum. Makcik ni cerita dengan saya, dia bukan pingsan, tapi dia rasa pergi sebuah kampung macam juga kampung itu. Dia makan minum di sana selama 2 hari. Lepas tu dia balik tu dia sedar. Itu fana jin lah. Jadi tuan-tuan, kata Ibnu Khaldun, hanya orang yang menjalani mujahadah al-kasbi wal ittila'i yang dipimpin oleh seorang syekh mursyid saja yang akan dikurniakan Allah fana billah dan baqa billah yang sebenar.
Tapi itulah biasanya ya, tiruan itu yang lebih banyak. Dan tiruan itu lebih mudah untuk ditemui, untuk kita dapat. Barang tiruan mudah, barang yang original itu memang susah. Apa yang saya sebutkan ni, kita naklah ambil perhatian. Ada satu masalah yang dihadapi oleh masyarakat kita. Kadang-kadang seorang itu fana, tapi oleh kerana tak ada siapa yang tahu, disangkanya orang tersebut mati. Kerana orang fana ni macam orang mati, nafas tak ada, apa semua tak ada. Lalu dikebumikan. Bila dikebumikan, macam orang biasa lah, kita fikir mati, memang macam mati. Sebab itulah di dalam ilmu tasawuf ni, setengah ulama tasawuf ajarkan kepada orang ramai, sekiranya kita menghadapi seorang yang mati, kita cuba bagi salam. Cara salamnya ni pun ada. Cara salamnya dengan cara bertawassul kepada Rasulullah, baca Fatihah sekali, lepas tu barulah kita bagi salam. Assalamualaikum. Kalau namanya Assalamualaikum wahai Ali, InsyaAllah kalau Ali ketika itu sedang difanakan oleh Allah, InsyaAllah dia akan sambut salam dan dia akan bangun. Karena orang yang difanakan oleh Allah itu macam mati. Dan saya dah ceritakan banyak kali ya, Ashabul Kahfi 309 tahun, tak makan, tak minum, tak busuk. Dan saya dah ceritakan ya, ada seorang ustaz cerita pada saya, memang tugas dia memandikan mayat di hospital. Ada seorang imam yang mati, bawa ke hospital nak dimandikan oleh ustaz ni, tapi oleh kerana tidak ada dokumen, dia orang Indon, jadi dimasukkanlah dekat tempat mayat. 6 bulan kemudian baru ada dokumen dikeluarkan daripada tempat simpanan mayat. Ustaz ni dapati mayatnya itu panas, berpeluh dan tidak beku, lembut. Ini menunjukkan tentulah mayat ini sebenarnya dalam keadaan panas, tapi oleh kerana ustaz tu tak tahu, dia mandikan, semayangkan ke bumi. Ada juga ya orang-orang Malaysia ini, bila pergi Mekah Madinah, umrah ke haji ke, sampai saja Mekah dia terus tak sedar, macam panas. Dia pergi 2-3 kali pun macam tu juga. Ini juga masalah kan. Jadi orang tanya saya, macam mana? Ini ustaz, tapi bila sampai Mekah terus dia pingsan, tak sedar. Yang peliknya, bila dengar balik dia sedar. Sampai Jeddah, sampai Malaysia sedar elok, tak sakit. Ini biasanya orang yang ada beramal dengan ilmu menggunakan jin. Jin itu sangat takut dengan amalan-amalan di sana. Jadi pingsan. Memang ada ya, ilmu-ilmu yang salah ini syaratnya tak boleh haji. Di kampung saya pun ada seorang hamba Allah, dia seorang pawang. Ilmu dia tu syaratnya tak boleh pergi haji. Ini kan ilmu salah. Kalau pergi juga, jadi macam itulah pingsan, macam panas. Tuan-tuan dan puan sekalian,
Fana fillah ni sangat penting kerana menyampaikan kita ke tingkat ihsan. Kita cuba tengok bila difanakan oleh Allah lalu diletakkan oleh Allah dalam keadaan baqa, kita boleh fahami perjalanan golongan ulul albab. Golongan ulul albab yang diceritakan oleh Allah di dalam Quran adalah sebagai contoh yang sebaik-baiknya. Jadi kita jadikan contoh yang sebaik-baiknya. Orang mukmin atau umat Nabi Muhammad yang difanakan oleh Allah, apa kesannya bila mereka ini dikeluarkan daripada fana, diletakkan oleh Allah dalam keadaan baqa billah. Cuba kita baca sekali lagi ayat ni supaya dapat meyakinkan kita bahawa golongan ulul albab ini memang difanakan oleh Allah, kemudian dikeluarkan dari fana, diletakkan dalam keadaan baqa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Ketika ini ulul albab difanakan. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa berzikrullah dalam apa juga keadaan hidup mereka, berdiri ke duduk ke baring, berjaga maupun tidur. Ini amalan yang khusus diamalkan oleh golongan ulul albab, sentiasa zikir dan tafakur. Amalan inilah yang berakhir dengan mereka difanakan oleh Allah. Jadi kalau kita tanya apa amalan yang kita mesti amalkan untuk dapat kurniaan daripada Allah fana fillah, jawabnya ialah zikir dan tafakur. Dicontohkan oleh Allah dalam ayat 191 surah Ali Imran ini. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Ini jelas kan kita temui ada individu tertentu nak fana, dia bertapa kat Gunung Redang, dia bertapa dekat Pulau Besar Melaka, kalau di Kedah dekat Gunung Gerai, kalau di Terengganu pun ada sebuah bukit apa nama itu, tepi laut, tepi hutan. Ini semua tak betul Itu semua ilmu yang salah. Jadi amalannya pun Allah terangkan, iaitu sentiasa zikir dan tafakur. Tapi yang Allah tak sebutkan di sini ialah pimpinan Rasulullah. Golongan ulul albab ni terdiri daripada para sahabat. Sebahagian sahabat dipimpin oleh Rasulullah SAW. Jadi sebab itulah mesti ada syekh mursyid. Kalau ulul albab yang memimpin Rasulullah, kalau kita mestilah dipimpin oleh seorang syekh mursyid yang berpengalaman. Kemudian sesudah difanakan, Allah letakkan dalam keadaan baqa billah. Disebut dalam akhir, di hujung ayat tersebut, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Dikeluarkan oleh Allah daripada fana, diletakkan oleh Allah dalam keadaan baqa billah. Ketika itulah mereka mampu mengucapkan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Berarti golongan ulul albab sesudah difanakan, diletakkan dalam keadaan baqa billah, mereka dapat mencapai hakikat tauhid. Jadi golongan muwahhidin, orang-orang yang benar-benar mentauhidkan, mengesahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Kemudian tuan-tuan, kita tengok
dalam kehidupan golongan ulul albab ni macam mana. Golongan ulul albab ni sesudah difanakan, diletakkan oleh Allah dalam keadaan baqa' billah. Jadi macam mana kehidupan mereka? Kehidupan mereka, kehidupan agama mereka sangat menakjubkan kita. Disebut antara lain di dalam surah Az-Zumar ayat 17 dan 18. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ibad. Ibad di sini maksudnya ialah golongan ulul albab yang telah difanakan kemudian diletakkan oleh Allah dalam keadaan baqa' billah. Wa basyiril ibad, ya Muhammad, engkau sampaikanlah berita yang benar daripada aku Allah. Kalau engkau sampaikan kepada para hamba-Ku, tentulah hati mereka suka dan gembira, kerana aku akan masukkan mereka ke dalam jannatul adnin. Para hamba-Ku itu ialah alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Mereka itu ya orang-orang yang bila mendengar pengajaran Allah daripada Quran, mereka amalkan dalam keadaan amal yang terbaik. Apa saja ajaran Allah, perintah Allah diamalkan sebaik-baiknya. Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Kan kadang-kadang kita berdoa, ya Allah, jadikan aku sebagai hamba-Mu seperti yang Kau sebut, alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah. Ulul albab ni sentiasa dapat hidayah daripada Allah. Wa ulaika hum ulul albab. Ditegaskan, mereka itulah ulul albab. Jadi dengan sendirinya tuan-tuan, antara kepentingan fana dan baqa' billah itu ialah menyempurnakan sifat kehambaan kita, menyempurnakan apa itu takwa dan tawakal kita. Kerana ulul albab bila beramal dengan apa juga amalan mereka lakukan sampai ke tahap sebaik-baik amalan. Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Kemudian dalam surah Ra'd Allah ada sebutkan beberapa ayat tentang kehidupan agama golongan ulul albab. Akhir ayat 19 surah Ra'd dimulai oleh Allah dengan firman-Nya, innama yatadzakkaru ulul albab. Ini sangat istimewa. Hanya saja ulul albab yang dapat tazakkur. Konsep tazakkur ni ramai di antara kita tak faham. Tazakkur ini kita boleh gunakan ayat Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin la tarawunnal jahim. Wahai golongan manusia yang tenggelam dalam kehidupan dunia, siang malam mengumpul harta, sekiranya kamu ada ilmu yakin, nescaya kamu nampak neraka. Nampak neraka tu ketika hidup, itulah tazakkur. Itulah tazakkur. Orang-orang yang asyik keduniaannya siang malam, lupa akhirat, lupa surga, lupa neraka. Allah beritahu, kalla law ta'lamuna ilmal yakin la tarawunnal jahim. Kalau kamu ada ilmu yakin, nescaya kamu boleh nampak neraka. Bila kamu nampak neraka, tentulah gaya hidup kamu berubah daripada gila dunia menjadi maukan kehidupan akhirat. Ini apa ni contoh tazakkur.
Bila seseorang itu ada ilmu yakin, baru nampak hakikat surga, hakikat neraka. Kan saya dah selalu cerita ya, seorang sahabat nama Kharisa bin Malik, bila Rasulullah berjumpa dia, kerana Kharisa ni sahabat yang istimewa, terkenal di kalangan sahabat yang lain, dia sangat alim, sangat wara, sangat peka beribadat. Jadi bila Nabi jumpa, Nabi tanya, "Kaifa anta ya Kharisa? Macam mana imanmu ya Kharisa?" Kharisa, "Ya amantu billah haqqan ya Rasulullah." Aku beriman sampai hakikat iman sebenar ya Rasulullah. Lalu Rasulullah bersabda, "Ya Kharisa, inna likulli syai'in haqiqatan wa ma haqiqatu qaulika." Ya Kharisa, tiap sesuatu itu ada hakikatnya. Apakah hakikat pengakuanmu bahawa engkau amantu billah haqqan? Maka kata Kharisa, "Ya Rasulullah, azzabat nafsi anid dunya hatta ka'anni andur ila ahli jannah wa ahlan nar." Ya Rasulullah, rasa-rasa aku tak mau dunia lagi dah. Azzabat nafsi anid dunya, nafsu aku tak mau dunia dah. Fa'atma'tu nahari wa azhartu layali. Siang aku puasa, malam aku berjaga. Sehingga ya Rasulullah, kadang-kadang aku macam nampak ahli surga, macam nampak ahli neraka. Jadi pengalaman Kharisa, nampak surga, nampak neraka. Inilah tazakkur. Ini tazakkur. Masa besok bila kiamat berlaku betul, bumi ini bergoncang, matahari dengan bulan berlanggar, permulaannya ketika itu. Karena kiamat itu berlaku, tak ada orang yang, tak ada manusia yang baik, semua jahat. Ketika itu manusia yang jahat itu tazakkur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla idza dukkatil ardu dakka dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffa saffa wa ji'a yawma idzin bi jahannam yawma idzin yatadzakkarul insanu wa anna lahu dzikra. Ini cerita ya, Allah Subhanahu Wa Taala tujukan permainan ini kepada manusia yang hidup di hujung dunia ini, kiamat dah nak berlaku. Kerana manusia ketika itu semua jahat. Jadi ketika itu Allah nyatakan dalam permainan tadi, semua kebenaran Allah akan dapat dilihat oleh orang-orang yang jahat, oleh manusia yang jahat. Sehingga malaikat pun mereka dapat melihat malaikat. Wal malaku saffa saffa waji'a yauma idzin bi jahannam. Mereka nampak neraka depan mata mereka. Yauma idzin yatadzakkarul insanu. Ketika itulah manusia baru tazakkur. Fir'aun ketika tenggelam timbul dalam laut tu, dibukakan hijab oleh Allah, nampak surga, nampak neraka. Dia nak beriman, tapi itu dah tak ada masa untuk dia kembali kepada Allah. Dia mati dalam keadaan itulah. Itu konsep tazakkur. Jadi ulul albab ni, keistimewaan dia yang pertama ialah hidup mereka sentiasa tazakkur. Sebab itu kalau mereka ni buat salah, lakukan dosa, mereka tazakkur. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minas syaitani tazakkaru fa idza hum mubsirun. Ini ulul albab.
innal ladzina taqaw, sesungguhnya orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah seperti ulul albab tadi, idza massahum ta'ifun minas syaitani, bila mereka ditimpa oleh satu-satu tipu daya syaitan lalu mereka melakukan dosa, tazakkaru. Kalau kita buat dosa, kadang ingat, kadang tak ingat, tapi Allah akui golongan ulul albab ni bila buat dosa tazakkaru, tazakkur, nampak buruknya dosa tu, bau busuknya dosa itu pun bau, nampak lagi neraka, tazakkaru fa idahum mubsirun, akhirnya mereka, pandangan hati mereka itu ya nampak hakikat yang benar, hakikat yang salah, kembali bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza fa'alu fahisatan fa idza fa'alu fahisatan aw dhalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfiru li dzunubihim, sama saja. Kemudian seterusnya tuan-tuan, untuk menutup kuliah saya nak bacakan beberapa ayat ya, mengisahkan kehidupan agama ulul albab seterusnya. Setelah Allah berfirman innama yatadzakkaru ulul albab, akhir ayat 19 surah Ra'd, Allah sambung firman-Nya, walladzina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mitsaq. Ulul albab ni tuan-tuan sentiasa taat kepada Allah, jaga hukum hakam Allah, tidak melanggar hukum hakam Allah. Ini disebut dalam ayat ni, walladzina yufuna bi ahdillah, mereka lah orang-orang yang menunaikan janji mereka terhadap Allah dan mereka tidak melanggar janji mereka terhadap Allah. Taat, ikut perintah Allah zahir dan batin. Walladzina yasiluna ma amarallahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Mereka sentiasa menyambungkan apa yang Allah suruh sambungkan, yaitu silaturahim sesama manusia yang jauh yang dekat, sesama Islam maupun yang bukan Islam, makna akhlak cukup baik. Wa yakhshawna rabbahum, betul-betul takut kepada Allah. Wa yakhafuna su'al hisab, bimbang tentang timbangan amal di akhirat nanti. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, mereka itu sentiasa bersabar. Sifat orang ulul albab ni sabar. Sabarnya sampai mengagumkan kita tak terbuat tuan-tuan. Kenapa? Mereka sabar untuk dapat keridhaan Allah. Kebanyakan kita sabar kerana sesuatu yang lain daripada Allah. Kalau kita bekerja, takut buang kerja, takut order bos dan sebagainya. Tapi ulul albab ni diakui oleh Allah, kesabaran mereka semata-mata kerana keridhaan Allah. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus solah. Allah akui ulul albab ni dapat iqamah solat. Maknanya kalau kita ni tak tahulah ya, kita ni solat kita macam mana, wallahu a'lam. Tapi golongan ulul albab disebut wa aqamus solah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah, dapat menguruskan harta dengan sebaik-baiknya. Wa yadrauna bil hasanati as-sayyi'ata, mereka itu membalas keburukan orang dengan kebaikan. Ini cukup hebat ya, ulul albab. Orang dengki dia balas baik. Wa yadrauna bil hasanati as-sayyi'ata ulaika lahum uqbad. Besok mereka dapat balasan sebaik-baik tempat.
jannatu adnin. Inilah surga mereka pun Allah dah bagi tahu. Apa dia? Jannatu adnin yadkhulunaha, yang mana mereka akan masuk ke dalam jannatu adnin itu. Yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbadar. Bukan saja dia masuk surga, tapi datuk neneknya yang soleh, anak cucunya, isteri-isterinya, keluarganya yang soleh-soleh semua masuk dalam surga yang sama, jannatu adnin. Inilah ya realiti apa atau hakikat kehidupan agama golongan ulul albab yang telah difanakan dan diletakkan Allah dalam keadaan baqa billah. Jadi saya fikir pagi ini setakat inilah InsyaAllah kita sambung lagi tentang baqa billah. Konsep baqa billah itu mungkin kita masih kabur ya. Fana billah selalu dah saya sebut, mungkin kita sudah dapat memahami lebih jelas. Cuma baqa billah InsyaAllah kita akan saya akan terangkan dalam kuliah akan datang. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, ighfir lana warhamna. ولآبائنا ولأمهاتنا لإخواننا لأخواتنا ولمعلمنا لمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.